Okay, that's siap. This one is nasi minyak. This one is nasi minyak. So, acha tadi. So, this one lauk. Ini nasi minyak lauk dalca. Bukan lauk kurma. Dalca. Lepas tu daging. Daging. Beef lah. Daging batang pinang tadi. Very soft. Beef. So I scoop my nasi minyak. So I am a bit purple challenge, yeah. So I scoop. I guna beras basmati untuk nasi minyak ni. I makan banyak sikit hari ni. So macam tu. Saya ambil daging, 2 ketul daging batang pinang. Daging batang pinang. Tak ada fat kan? No fat. Itu so, daging. Itu lauk dalca. Sambal ni dah cukup dah. Consider sambal lah. So ada terong. Kat sini. So letak terong. Kentang. You kena hati-hati ya. Takut tebal, takut dia terlucut. Licin kan. Betul. I punya table mat. Apa? Table cloth ni plastik. I use plastik punya alas meja. So I like chili. Jadi kuah tak banyak eh. Kuah dalca banyak ni je. Dalca yuk oh. Ni terung kecil. I letak terung kecil. Berapa ratus sebenarnya? Mestilah kan itu satu kan. So ini acar. Acar mesti ada. Kalau tak ada acar tak sedap lah makan nasi minyak. Nanti muak. So I letak acar sikit kat sini. Ada carrot dan timun. Mana tu je. This is the lauk. If you like, you can take also chicken if you like. But I have enough already with the beef. Kalau you nak chicken pun boleh je. Ada chicken, fried chicken. Fried chicken ni tak selalu. Dah cukup dah lauk. You all lunch, heavy lunch.